saya nak go through kan untuk next part, tapi sebelum tu saya nak dengar awak betul Sarawak. Thank you. Okay, Pahang, Bangi. Okay, to be honest, ini masa untuk kita do something waktu-waktu kita ada COVID ni. Jadi, apa yang saya cuba nak sampaikan ialah di mana pun kita berada, cari knowledge mesti wajib. Thank you. Pahang Ye, Najwa Ahmad. Okay. Jadi macam ni. Before I start, saya just nak go throughkan beberapa benda dengan awak. Okay, yang pertama, make sure double tap muka saya untuk pin screen. Takut nanti terkeluar lepas tu awak dah tak tahu saya kat mana. Itu yang pertama. Yang kedua, okay, respon dengan cara angguk ataupun geleng. Jadi yang ni saya akan, thank you bro, exact to me, belajar sepanjang hayat. Jadi yang ni awak perlu angguk ataupun geleng ataupun respon. Contoh kalau dia punya jawapan 3, awak angkat 3. Kalau jawapan dia 5, awak akan angkat 5. Boleh? Okay. Habis part yang tu. Jadi sekarang ni, saya just nak minta beberapa benda dulu. Okay. Awak dengar suara saya jelas atau tidak? Ya atau tidak? Kalau perlu check, kita check. Thank you, thank you. Okay, jelas. Ngam. Okay, jadi without further ado. Saya faham. So, apa? Kipas tak mengganggu? So, diorang kata jelas. Tapi video pecah. Okay. Jelas tapi kan gambar saya tak clear. Okay, now. Baik, saya bawakan awak. Kipas tak ganggu. Okay, thank you. Okay, video pecah. Saya bakal-bakal accountant. Okay, ini kalau dah baca awak punya chat memang sampai ni sudah tak jadi. Jadi macam ni. First of all, terima kasih banyak sebab sudi join this session. Jadi saya cuba manfaatkan lebih kurang 1 jam ni untuk bagi awak something kepada form 4 dan juga form 5. Do believe me one thing. Pada siapa yang dah ambil form 4, yang dah ambil admats, especially believe me one thing. Apa yang awak dah ambil admats tu adalah satu pilihan yang tepat. Thank you. You jangan fikir rasa admats ni besar benar sampai awak rasa macam apa nak masuk UTP. Okay. Jangan sampai rasa macam awak punya terbeban dengan admats. No. Sebenarnya admats adalah mentality. How we see things. Jadi saya nak bagi tahu untuk form 5 pula, pesan satu kepada awak. Ya, awak dah form 5, belum lagi masuk untuk bulan 5 ataupun bulan 6, tapi jangan ada sesiapa pun. Jangan. Jangan. Jangan ada sesiapa pun cuba-cuba ataupun fikir-fikir dia rasa dia nak drop at max. Jangan. You fikir macam tu, you silap, babe. Why? Dah 1 tahun awak belajar untuk at max. Awak teruskan sebab at max adalah satu topik yang doable. Dia ada cara dia untuk buat tau. Jadi saya punya tugas adalah untuk tunjukkan pada awak macam mana kita nak selesaikan. Okay, dia punya strategi, how we see things. But before that, pertama, okay, saya tanya dulu, tadi dalam my story lah, saya dah share dalam my story, apa topik yang banyak markah dia, okay, wajib masuk dalam paper 1 dan juga paper 2. Okay, jadi ramai bila saya scroll tadi, ada yang kata differentiation, integration, trigo. Okay, jadi untuk pengetahuan awak, babe, kalau awak jawab itu semua, itu betul. Tapi minta maaf, dalam at max, tak semestinya awak kena tengok benda-benda yang besar. Bila benda besar je, itulah at max. At max, besar. No, take it easy. Dalam at max, ada topik yang you boleh score tau. Ada topik yang you boleh makan, yang you boleh grab, yang you boleh telan. Seriously. Dan benda tu sebenarnya datang daripada basic. Tapi kita tak terdedah dengan benda-benda tu. Nampak kertas koyak? Come on, tuan-tuan. Nampak kertas jangan koyak, tuan-tuan. Okay, jadi macam ni. Rasa macam gila juga kalau bercakap seorang macam ni kan. Tapi saya tengok awak punya respon semua. Okay, sebab tak buat revision. Okay. Afiq Jamal Nasir. Hi bro, Afiq Jamal Nasir. Okay, pada siapa-siapa yang saya tak panggil nama ni, korang relax. Eh? Video okay dah, thank you. Okay, jadi macam ni. To be honest. For the past 10 years, apa, ada dalam tempoh 10 tahun kebelakangan ni, 11 tahun lebih, okay, 12 tahun lebih, ada soalan yang memang wajib masuk dalam you punya paper 1 dan juga paper 2. Wajib masuk saya cakap, iaitu awak punya topik yang belajar masa form 5 untuk form 5 this year, tapi yang form 4 akan belajar this year. Ha. Jadi, saya nak bawakan awak satu topik, namanya adalah
Linear law. Sebut jap. Linear law. Terima kasih. Saya memang dengar suara awak. Terima kasih. Jadi bila cakap pasal linear law, ini adalah hukum linear yang dia punya game tak besar seriously, tapi sedap untuk awak buat dan awak mesti score setiap tahun masuk, ladies and gentlemen. Okay, yang pertama, tak nak buang masa. Okay, this thing, kita akan ada equation. Another one adalah you punya y axis. Okay, whatever it is, dia mesti equation dengan y axis. Pertama, saya jadikan dekat sini adalah y, lepas tu saya letakkan sini adalah xy. Sabar Tana, bagi saya ruang jap. Kalau saya kata sini adalah 5y, saya letakkan dekat sini adalah y je. Saya kata dekat sini pula adalah y, nak jadi y square. Next one, saya kata dekat sini adalah 3y menjadi yx. Next one, saya kata dekat sini adalah y nak menjadi 1 per y. And last one adalah y menjadi contohnya adalah log y. Okay, saya tak nak cerita panjang. Saya tahu ada form 4 dekat sini dalam ni, okay. Jadi saya nak bagi tahu macam ni. Sebot nampak blur. Okay, is it too blur? Tolong tengok balik you punya connection dekat rumah, awak punya internet, because why? Kita bila dah berzoom ni, bila dah online session ni, apa you punya connection tu paling penting. Thank you. By the way, whatever it is dalam linear law, dia mesti equation ikut part CY. Whatever it is, equation ikut part CY. Tak kisahlah macam mana sekalipun, dia mesti equation ikut part CY. Kalaulah equation ikut part CY, soalan saya pertama, adakah equation dengan part CY dah sama? Belum. Tugas awak simple, hanya untuk samakan je. Okay, contoh, ini Y menjadi XY. Soalan saya ialah, macam mana Y boleh menjadi XY? Babe, just darabkan dengan X, betul? Semua orang setuju? That's it. So, you akan dapat sama. Tara, add match, tuan-tuan. So, bertenang, tuan-tuan. Jadi, ceritanya sekarang ni adalah awak hanya perlu darabkan dengan X, dapatlah XY. Now, please tell me, 5Y dengan Y, dah sama ke belum? Belum. Soalan, sini 5, sini tak ada 5. So, maknanya 5 ni mau ke tak mau? Tak mau. Jadi, bila tak mau, 5 ni darab. Macam mana awak nak buang 5? Okay, kalau 5 ni darab, awak kena bahagikan dengan 5. Maksudnya awak akan dapat 5 bahagi 5, which is 1, dapatlah Y je. Ah, dah siap tuan-tuan. Sama. Okay, jadi dia punya game adalah awak hanya perlu darab ataupun awak perlu bahagikan. Depends on question, that's it. Okay, jadi soalan seterusnya, macam mana Y boleh jadi Y square? Sampai sini korang jangan main gila eh. Korang kata Y nak jadi Y square, you letak square. Amboi, indahnya dunia. Pukul korang kan. No, yang ni awak jangan buat Y menjadi Y square, you just letak Y square. No. Y nak jadi Y square, basically awak kena darabkan dengan Y. So bila Y darab Y, dia akan jadi Y square. That's it, itu game dia. Boleh terima? That's good, terima kasih. Ngam. Ha, kebiasaan soalan dia taklah bagi basic macam ni sangat. Okay. Tapi untuk pengetahuan awak, yang ni adalah doable. Ini adalah soalan yang akan upgrade tapi doable, really. Soalan saya pertama, 3Y nak jadi XY, tak sama betul? Apa yang mengganggu mata pandang kita? Yang mengganggu mata pandang kita, 3Y nak jadi XY. So 3 tu mau ke tak mau? Tak mau, cantik. Thank you Tira. 3 tak mau, tapi 3 tu adalah darab. Macam ni you nak matikan dia? Bahagi, thank you. So maksudnya awak akan bahagikan dengan 3. Boleh saya petun? So bila dah petun, you akan dapat Y only. Soalan, Y dengan XY, dah sama ke belum? Belum tuan-tuan. Jadi macam mana Y nak jadi XY? Awak hanya perlu darabkan dengan X, maka dia akan jadi XY, that's it. Oh, maknanya kalaulah equation nak ikut part CY, you boleh darab, you boleh bahagi sekaligus, depends. Okay, tapi macam mana pula kalau saya ubah soalan? Macam mana Y nak jadi 1 per Y? Ha. Y nak jadi 1 per Y. Can someone tell me macam mana Y nak jadi 1 per Y? Bahagi, terbalikkan. Okay. Babe, terima kasih atas awak punya jawapan. Thank you. Jadi for your information, yang ni sebenarnya kerja awak adalah Y ni per 1 sebenarnya. Y ni adalah Y per 1. So bila Y ni per 1, you nak jadikan 1 per Y, you just buat apa tau? Terbalikkan. So bila terbalikkan, dia akan jadi apa babe? 1 per Y, that's it. Atas suruh bawah, bawah ni atas, that's it. So you akan dapat sama. Tara. Okay, okay. Contoh soalan lah eh. Kalau saya bagi dekat sini adalah Y
sama dengan 3x ditambahkan dengan 5. Contoh. Ha, macam ni kita nak jadikan dia 1 per y. So, kita terbalikkan eh. So, kalau terbalikkan, ini persatu. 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 Terbalikkan. So, bila terbalik, awak akan dapat apa? 1 per y sama dengan 1 per 3x tambahkan dengan 1 per 5. And that's it. That will be your final answer. Can or not? Okay, that's good. Habis part yang tu. Ini first game. Second game. Okay. Yang ni kalau korang tak reti, okay. Ini our big problem eh. Sambil-sambil saya bagi tahu dekat awak ni, saya nak bagi tahu juga. Selap dulu peluh. Okay, terima kasih. It's okay. Saya berpeluh demi awak, no problem. Okay, walaupun kita tak pernah bersuah muka bertentang mata. Okay. Push. Terima kasih. Ada. Okay, now. Jadi, kita teruskan. Baik. You dengar sini baik-baik eh. Saya nak bagi tahu untuk at maths dia bermain dengan mentality. Awak jangan cepat koyak, you jangan rasa benda ni besar benar. No. Do believe me one thing. This thing adalah doable, really doable. Okay, before that. Kita kadang-kadang mental cepat koyak atau bila you jumpa lock je rasa macam dunia nak kiamat. Tak ada tuan-tuan. Yang ni why nak jadi lock? Why you just tambahkan dengan lock sahaja. You just letakkan apa? Lock and that's it. You akan dapat jawapan sama. Tara. Siap. Tapi saya nak bagi tahu awak satu benda. Pada form 4 mungkin dia belum belajar lagi this topic untuk part log. Tapi it's okay. Just nak bagi tahu why nak jadi log y, you just letakkan log. Siap. Boleh? Okay. First game. Sebelum saya proceed untuk soalan besar. Sebenarnya kita dah boleh masuk untuk soalan besar. Tapi sebelum tu ambil gambar dulu boleh? Snap picture je. Screenshot. SS. Blur, okay, tak nampak. Okay, nampak? Okay, thank you. Nina Jabbar, hi Nina Jabbar. Akil Fikri. Okay, now. Kalau ini yang pertama game dia, saya proceed untuk game yang kedua. Oh, by the way, saya ajar awak ni, saya tak ada nak ajar simpan-simpan tau. Saya akan bagi. Okay, cuma dalam keadaan yang saya nak nak bersembang dengan awak juga, tapi what can I do? Kita tengah control, jap eh. Kita tengah kontrol dalam 1,000 orang sekarang ni. Jadi sekarang ni macam ni. Apa yang saya perlu bantuan ialah you tolong reply ataupun chat, banyakkan chat dan sambil-sambil tu saya akan gerakkan saya punya screen untuk tengok muka-muka awak. Contoh macam Afiq Jamal tengah baring kat atas katil. Okay. Short BI, saya tak tahu kenapa nama dia short BI. Mungkin dia kekurangan BI, mungkin tak tahu. Okay, contoh Nurul Hana. Okay, Nurul Hana. Hana, ini senyuman dia. Mida, hai Mida. Hai Mida. Okay. Aiman, wush, Aiman dia punya fokus itu macam ni. Okay. Hi anyone, hi sir. Okay, by the way. Jadi sekarang ni macam ni. Saya tak nak simpan apa-apa, saya nak bagi semua benda pada awak. Jadi layankan dulu eh. Oh, untuk pengetahuan awak, saya boleh bukakan any topic pertama. Tapi saya tak bukakan semua topik ataupun topik-topik yang lain sebab saya nak bagi tahu saya tengah ajar form 4 dan juga form 5 dalam tempoh yang sama. Jadi saya nak bagi tahu awak, mentality tu penting. And untuk go throughkan this thing, dia adalah benda yang boleh dibuat. Cuma kena tahu strategi. Okay, next one. Kalau dah tahu ni cantik. So whatever it is, just nak tanya balik. Aha ikut ehe ke ehe ikut aha? Equation ikut part CY ke part CY ikut equation? Equation ikut part CY. Terima kasih. Aha ikut ehe. That's good. Terima kasih. Saya dengar suara awak walaupun di mana awak berada, saya dengar suara awak. Now, jadi sekarang ni macam ni. Yang kedua, dia akan ada y equals to mx plus c. Korang jangan kata korang tak ingat benda ni eh. Kepada form 4, you dah belajar benda ni masa form 2. Dan form 3. You dah belajar masa form 2 dan juga form 3. Ya, yeah. Form 2 awak belajar untuk garisan dia, kecerunan dia. Okay. Form 3 pula belajar this equation. Jangan lupa benda ni eh. Tapi kalau lupa, take your time. Because why? This thing lah doable. Now, yang penting adalah untuk cari nilai M, untuk cari nilai C. M adalah kecerunan. Okay, sambil-sambil awak cakap tu, boleh tak saya nak tahu? Form 4 ni advance sangat? No, because why? Ini adalah you punya garisan lurus yang awak belajar masa form 3. That's it. Take it easy. Okay, jadi sekarang ni macam ni. Nak cari M, kecerunan. Soalan saya, macam mana awak nak cari kecerunan? Betul atau tak kalau saya cakap selama ni kita belajar, dengar je kecerunan mesti Y2 tolak Y1 over X2 tolak X1.
Tapi boleh tak kalau saya nak ubah benda? Saya nak awak betulkan you punya cara tengok at max. Tak semestinya satu-satu benda tu kena buat one way. Dia mesti ada cara lain, mesti. Do believe me. Awaklah contohlah eh. Kalau awak nak tackle seorang gadis yang awak suka. Soalan saya, awak kena bagi bunga je ke? Tak. Boleh bagi rumah, tuan-tuan. Cakap seorang-seorang ni pelik juga, betul? Jadi sekarang ni sama macam nak cari why ni. Nak cari why dia ada dua cara juga. Bukanlah dua cara, cara pandang, cara sebut tu. Kita tak sebut why 2 tolak y1 over x 2 tolak x1. Saya just nak buat apa tau. Beza y bahagi beza x. Sebut jap. Beza y bahagi beza x. Thank you. Saya memang dengar suara awak. Beza y bahagi beza x. Saya nak tanya, kalau beza itu adalah tambah, betul? No, kau jangan main angguk je. Beza tu bukan tambah. Syiah mana korang belajar tuan-tuan? Kalau beza itu mesti apa babe? Tolak. Jadi maksudnya antara y ditolakkan dibahagikan dengan tolakan antara x. Jadi tak nak cerita panjang, saya letakkan dekat sini, dia akan jadi beza y ditolak, dibahagikan dengan beza x. Beza antara y dibahagikan dengan beza antara x. Now, untuk cari C, just nak recall, C ni adalah pintasan Y. Kalau contoh ni paksi Y, ini paksi X. Saya tarik satu garisan. C tu adalah pintasan dekat X tau, yang sentuh dekat X. So kalau sentuh, sorry, sentuh dekat X. C adalah pintasan dekat Y. Jadi bila sentuh dekat Y, dia akan jadi dekat aha ke dekat ehe? Ehe. You jangan jawab aha. You jawab aha, saya pukul korang. Saya cari rumah awak. Mana? Kat mana? Saya cakap, saya datang. Saya pukul awak. Man, macam mana nak lawan perasaan tu? Tak cakap seorang-seorang ni. Aku rasa macam, tapi aku tengoklah diorang anggur, okay, diorang geleng. Okay, contoh macam Raja Nurul Alia kan, Aslina tu betul-betul dia tekuk dinga dia macam tu. Okay, jadi Terengganu, okay, ingat Mahdi tu. Oh, Mahdi, risau saya. Okay, jadi macam ni. Sekarang ni C yang sentuh aha ke sentuh ehe, dia mesti yang sentuh ehe. Dekat sini yang sentuhan dia. Jadi bila ini sentuhan dia, ladies and gentlemen, saya tak nak cerita panjang. Untuk pengetahuan awak, you dah boleh solvekan satu soalan SPM. Kepada Form 4, saya tak nak cerita panjang, saya nak bagi tahu kita dah boleh score untuk soalan SPM. Really? Okay. Tapi boleh tak awak tolong take note this thing first? Yang mana nak cari M adalah kita akan buat beza Y bagi beza X. Boleh? Yang kedua pula, dia nak cari nilai C yang mesti sentuh pada paksi Y. Tak kisahlah sentuh paksi Y itu dekat atas ke, dekat bawah ke, tak kisah. Yang penting sentuh paksi Y. Okay, jadi macam ni. Kalau perlu ambil gambar, perlu ambil gambar. Kalau perlu salin, salin dulu. Take your time. Sambil tu saya nak baca komen dia. Okay, baca komen. Fayad, okay Fayad. Daniel Hakim, bush, rambut belah tengah habib. Hello. Okay, kesalahan kebanggaan. Thank you. Okay, 80. Okay, boleh, 80. Demi awak, apa ada hal? Okay. Melaka, hai Melaka. Hai Masri, Adani Syaurah. Adani Syaurah. Okay. Now, okay. MC Bito, what up? Student MC, Pahang. Okay, jadi kalau you dah take note yang ni, boleh saya masuk dengan soalan? Tapi sebelum saya nak masuk soalan, saya just nak bagi tahu one thing eh. Pertama, whatever it is, dia mesti equation ikut paksi Y. Equation ikut paksi Y, okay? Yang kedua pula. Okay, pada siapa apa yang form 4 especially, inilah topik linear law. Okay, hukum linear. Hukum linear adalah topik yang wajib masuk dalam paper 1 dan paper 2. Saya boleh kata masuk paper 1 paper 2. Okay, dan tahun ni punya new syllabus pun jangan risau. InsyaAllah dia akan masuk. Saya cakap saya, kalau dia tak masuk tahun ni, awak boleh jumpa saya, awak boleh potong saya punya ni. Kuku lah, kuku eh, kuku. Jangan potong jari. Kuku, terima kasih semua. Okay, jadi dah habis saya ni. Okay, settle. Di babe, saya bawakan awak soalan. Macam-macam lah bang. Okay, saya bawa. Okay, sekejap lah. Saya padam yang ni. Okay, saya bawakan awak soalan. Oops. Paksi Y, paksi X. Saya letakkan dekat sini adalah satu garisan. Diletakkan dekat sini adalah 6. Okay, next one.
Saya letakkan dekat sini lah, HY is equals to KX square plus kan dengan HK. Okay. So saya letakkan sini X square, saya letakkan sini adalah Y. Okay now. Gradient. So dia dah beritahu gradient is equals to 3. Okay. Find the value of H and K. Find. Saya tulis sini. Ya, tulis lah. Okay, now, baik pandangan Abah Azad. Oh, by the way, you can call me Abah. Oh, saya pun tak kenalkan diri saya awal-awal tadi ya. Okay. By the way, you can call me Abah. Jangan panggil saya Abang, saya risau. Macam biasa, pada to my student, awak jangan panggil saya Abang, saya risau sebab Abang ni ada dua jenis. Okay. Abang jenis yang pertama is Abang. Abang jenis yang kedua is Abang. Jangan risau. Saya risau, tak mau. Okay. So, you boleh panggil saya Abah. Okay, terima kasih. Now, baik. Jadi, without further ado, ini soalan dia. HY equals to KX square plus dengan HK. Dia bagi dekat sini adalah satu garisan lurus. Okay. Gradient dia dah bagi tahu sama dengan berapa banyak? 3. Soalannya adalah find H and K. Find H and K. H and K. So, babe, form 4, kalau lah awak dapat jawab soalan ni, Allah, hai. Indahnya dunia. Dan kepada form 5, kalau awak boleh revise balik benda ni, that is very good. Maksudnya saya boleh nampak masa depan awak. Okay, yang pertama sebelum tu, saya tanya dulu this thing. Kalau lah you tengok dia punya soalan, adakah equation dengan part CY sama? Tak, babe. Ini equation HY. Sinilah Y. Soalan, equation ikut part CY ke part CY ikut equation? Aha, ikut ehe ke ehe ikut aha? Ehe ikut aha. Betul? Tak, tuan-tuan. Dia mesti equation ikut part CY. Oh, main angguk je kerja korang kan? Okay, Admets ni belajar angguk je. Okay, dia mesti equation ikut part CY, which is sini adalah HY, sini adalah Y. Soalan saya, H ni mau ke tak mau? Tak mau. Soalan, macam ni kita nak buang H. H darab, nak matikan dia dengan buat apa, babe? Bahagi, thank you. So, akan bagikan dengan H. Terima kasih. So, bila bagi dengan H, ni pun bagikan dengan H, itu pun bagikan dengan H. Boleh saya putun? Boleh saya putun? Okay, bila dah putun ni, awak akan dapat apa tau? Y equals to K over H X square plus K. Dekat sini ada satu skill, soft skill yang awak kena betul-betul biasakan. Kalau awak perasan, saya tak baca tadi K X square over H. Saya tak baca macam tu. Saya baca macam mana? K over H X square. Cubalah tanya kenapa. Kenapa? Kerana. Okay. Yang ni saya tuliskan K over H X square sebab saya nak jadikan dia dalam bentuk Y equals to MX plus C. And this is our big game. So tak nak cerita panjang, bagi tahu equation ikut part CY. Ini equation dia. Dan susun yang kedua. Susunan mesti dalam bentuk apa? Y equals to MX plus C. Soalan, nak check balik, betul ke part CY kita Y je? Betul. Betul ke X kita X square? Betul. Then, what is our M? K over H adalah our nilai M. Can or not? And next one, inilah C, inilah K, maksudnya C dengan K adalah nilai yang sama. Ha, itu cara pandang. Jadi sekarang ni, tak nak cerita panjang, ini kecerunan, babe. Ini kecerunan. Itu pun kecerunan. Maksudnya, ini dengan yang tu adalah benda yang sama. Ini nilai C. Daripada diagram, ada nilai C tak? Ada. Itu yang saya bagi tahu awal-awal tadi. Yang mana kalau ini nilai C, itu pun nilai C. Maksudnya dua benda ni adalah benda yang sama. Maknanya awak akan dapat K sama dengan 6. That's it. Siap tuan. Kalau dah dapat K sama dengan 6, soalan inilah gradient. Ini pun gradient. Maknanya awak dapat K over H sama dengan 3. And kita punya K tadi adalah 6. Nak cari H, just tukar tempat. Tukar tempat, tukar tempat. Sekali lagi. Tukar tempat, tukar tempat. Terima kasih semua. Jadi awak akan dapat H sama dengan berapa? 2. Soalan, is this our final answer? Yes. Okay, settle. Ini game yang pertama. Terima kasih. Okay, sebelum saya proceed untuk big game,
saya just nak tanya dulu eh. Hanasu Sofia. Hanasu Sofia, okay Hanasu Sofia. Okay, thank you, that's good. By the way, saya nak tanya balik. Whatever it is, dia mesti equation ikut part CY eh. So bila equation ikut part CY, you dah dapat this equation. Okay, sekejap. Rabiatul Halim dia memang tak sabar nak SS eh. Sabar sekejap. Equation ikut part CY. Jadi soalannya, bila equation ikut part CY, you dapat this equation. Okay, tapi cara tulisan tu dia akan jadi apa, babe? Y equals to MX plus C. Y equals to MX plus C. Okay, pertama, equation ikut part CY. Kedua, susun. Susun supaya dia jadi bentuk Y equals to MX plus C. Dan ini nilai M awak. Okay, dan inilah nilai C. So, bila inilah nilai M, inilah nilai C, you just compare. Rupanya C tu adalah yang ni. So, maksudnya dua benda ni adalah benda yang sama. So, ini pula M, kecerunan. Dia dah bagi sini kecerunan, babe. So, kalau inilah kecerunan 3, sini pun adalah kecerunan. Dua benda ni adalah benda yang sama. Boleh? Okay. Kalau dah dapat, thank you. Jadi, saya nak proceed untuk benda yang lebih besar. Tapi sebelum tu, saya just nak bagi tahu one thing. Macam mana kalau dia tak bagi kecerunan? Let's say, dalam soalan dia tak bagi kecerunan. Boleh cari tak? Boleh je. Okay, tapi sebelum tu, boleh tak saya nak tengok awak punya layan dulu? Saya minta awak untuk tengokkan soalan yang kedua, boleh? Okay, soalan yang kedua. Dia akan jadi dekat sini part CY. Soalan kedua, eh? Part CY, part CX. Which is, awak akan dapat dekat sini, dia punya equation akan jadi 3Y sama dengan P tolak 1 dalam bracket X tambahkan dengan 12 per X. Okay, meh soalan kedua, meh. Okay, jadi awak akan dapat dekat sini garisannya akan jadi sini XY. So sini akan jadi apa? X square. So sini saya letakkan adalah Q. Saya letakkan dekat sini adalah R, which is berapa, babe? 0.6T. Okay, jadi lepas tu dia bagi tahu dekat sini adalah gradient, kecerunan, gradient is equals to negative 2. Soalan, find P, okay, and T. Find P and T. Baik, kalau ikutkan saya nak awak untuk layankan dulu this thing. Tapi sebelum tu, boleh tak kalau kita bersembang sama-sama jap? Okay, dia punya game yang pertama macam ni eh. Okay, inilah you punya equation. Inilah you punya part CY. So, tolong bagi tahu saya, adakah equation dengan part CY sama? Equation dengan part CY tak sama. Which is inilah 3Y, sana adalah apa yang XY. Tiga ni mau ke tak mau? Tak mau. So kalau tiga tak mau, apa nak buat dulu? Bahagikan semua ni dengan berapa, babe? Tiga. Cantik. Love you all. Okay, thank you Fakul Faris. Bagikan semua dengan tiga. So bila dah bagikan dengan tiga, maksudnya tiga akan terpotong tinggal Y je kan? Dah sama ke belum? Belum. Maksudnya Y ni awak kena darabkan dengan X. Boleh? Cantik. Darabkan dengan X. Thank you. So bila darabkan dengan X, semua pun darabkan dengan X, semua pun darabkan dengan X. Then you akan dapat satu equation. Dah dapat equation, you akan salin balik dalam bentuk apa yang Y equals to MX plus C. Okay. Jadi, saya nak awak try dulu boleh tak? Just layan-layankan je. Untuk form 4, jangan takut. Cuba jap. Ambil masa dalam 1 minit 30 saat. Tak lama. Take your time. Saya take note. Try first. Thank you. Sambil-sambil tu saya nak tengok-tengok korang juga. Syami Afnan. Gradient negative 2. Yes bro. Gradient negative 2. Thank you. Farisa, terima kasih Farisa. Okay, thank you. Syahira, Sharmila, Arshad, Redmi. Redmi ni yang handphone tu. Okay, Redmi. Redmi. Nur, Jana. Boleh Jana? Jana, okay Jana? Dah dapat. Thank you Arika. That's good Arika. Okay, by the way, ini adalah soalan yang selalu student. Okay, macam ni lah eh. Saya nak bagi tahu awak. Kadang-kadang bila kita tengok at max ni, kita nak nampakkan benda tu, apa, mesti nak fikir benda yang besar-besar sangat. Sebenarnya ada topik yang you boleh score, tapi kita selalu persetankan. Selalu saya sebut benda ni dekat student. Dengar baik-baik eh. Kita ni kadang-kadang, okay, kuman seberang jalan awak nampak. Kuman seberang jalan awak nampak. Gajah depan mata awak persetankan. Tak mau. Appreciate things in life. Gajah tu depan mata awak jangan persetankan. Dah kenapa sibuk nak fikir-fikir pasal kuman seberang jalan. Contoh macam ni. Awak pernah dengar log, betul? Okay.
Log. Okay, kita bersembang eh. Log awak rasa benda tu besar. Di sini. Tapi saya nak bagi tahu awak, indices dengan log walaupun dia memang besar tapi minta maaf, to be honest, markahnya tak banyak tuan-tuan. Yes, markahnya saya boleh kata 4 5 so 4 5 tu banyak rasa, itulah markah saya rasa. Jadi saya nak bagi tahu macam ni. No, kita salah strategi. Itu je. Setiap kali exam kita nak kena fikir indices dengan log. No ni. Dia ada topik-topik yang you boleh score. Okay. Jadi, pada siapa-siapa yang dah try, thank you Putri. Hazim Othman, awak dengar dua-dua ke dengan member awak? Macam ni Hazim Othman. Ke korang kembar? Ui, kembar babe. Thank you bro. Alright, that's good. Mari kita teruskan. Baik. Okay, sambil-sambil tu, P dapat negatif 5. Okay, thank you Syamin. Alright, sambil tu you try dulu. Okay, next. Siapa tu? Hi. Ika. Okay. Now, meh. Let's say. Kita bersembang. Kalau lah awak dapat jawab soalan ni, alhamdulillah, ini adalah satu permulaan yang baik. Walaupun kita jauh sebenarnya, tapi kalau you dapat, itu 6. By the way, ladies and gentlemen, untuk softkan this thing, this Faris, hi Faris, this thing adalah doable. Cuma sekali lagi nak tanya equation, dipaksi Y. Equation, dipaksi Y. Aha ikut ehe ke ehe ikut aha? Ehe ikut aha, thank you, that's good. So bila ehe ikut aha, sinilah 3Y, sinilah XY. Soalan saya, dah sama ke belum? Belum. Macam mana awak nak jadikan 3 menjadi X? So maknanya sekarang ni awak kena bahagikan dengan 3. Kalau satu bagi 3, semua pun bagi 3. Ini pun bahagi 3. Aha. You tak payah nak buat 12 bahagi X bahagi 3 lah. Jangan main gila macam ni. You buat macam ni, you sendiri yang rasa terciduk. Tak mau tuan-tuan. Take it easy. Yang mana dekat sini 12 per X bahagi 3 ni cukup dengan awak just letakkan 12 per 3X. Boleh terima? Okay, jadi sekarang ni dah jadi macam ni. Boleh saya potong? Boleh saya potong? So ni jadi 4. Okay, jadi awak akan dapat apa eh? 1, 2, 3. Y equals to P minus 1 over 3 X plus 4 over X. Boleh? Okay, jadi sekarang ni dah sama ke equation dengan paksi Y? Masih belum. Sebab ini Y je. Ini XY. Macam mana Y nak jadi XY? Darab dengan X. Thank you. So bila darabkan dengan X, maksudnya yang ni awak darabkan dengan X, ini pun darabkan dengan X, ini pun darabkan dengan X. Boleh saya potong? XX adalah X kuasa 2, betul kan? Now, kalaulah saya tulis balik, maka dia akan jadi apa eh? XY equals to P minus 1 over 3 X square plus 4. Now, dah tersusun ke belum? Dah. Macam mana awak dah tahu tersusun? Sebab dia mesti dalam bentuk Y equals to MX plus C. Y equals to MX plus C. Soalan, nak check betul ke tak? Betul ke Y kita XY? Betul. Macam ni tuan-tuan. Betul ke X kita X square? Betul. That's good. Now, maknanya you punya M akan jadi berapa eh? P minus 1 over 3. Itu kesudahan awak. Dan ini pula adalah nilai C. C sama dengan berapa, babe? 4. Oh. Apa buang masa? Kalau kita tengokkan balik, saya gunakan marker biru kat sini. Biru. Okay. Jadi soalannya, ini kecerunan. Ini pun kecerunan. So kalau ini kecerunan, ini pun kecerunan, dua benda ni adalah benda yang sama. Jadi awak akan dapat situ adalah P minus 1 over 3 equals to negative 2. Pindahkan dia. Jadi awak akan dapat dekat sini adalah P sama dengan negative 5. Ha? Berapa? 3 darab 2 kan negative 6. Negative 6 tambah 1 jadi negative 5. Ha, gitu dia. Okay. Next thing. That's good. Soalan. Kalau ini adalah nilai C, pintasan Y, sini pun pintasan Y. So kalau ini pintasan Y, sini pun pintasan Y, maksudnya dua benda ni lah benda yang sama. Jadi awak akan dapat 6T sama dengan 4, T sama dengan 4 bahagi 6T
sama dengan 2/3. Boleh terima? Okay, saya stopkan sampai sini dulu. Okay, thank you Syafiq Iman. Thank you bro. Okay, dengar sini baik-baik. Ika, hi Fahad. Fahad. Oi, kembar. Hi bro, what up? Okay, jadi awak dengarlah sini baik-baik. Ini adalah permulaan untuk game yang lebih besar. Okay, nak SS sekejap? Boleh. Tapi sebelum tu, just nak bagi tahu awak. Kalau awak dapat this game, that is very good. Okay, jangan ada satu mentaliti cakap pun tau. Alah, so bagi soalan macam ni bolehlah. Tapi mesti SPM tak macam ni, sir. Dek! Ini soalan SPM lah, dek! Serius, tuan-tuan. Saya bagi awak soalan SPM. Okay. Dek! Soalan SPM, dek! Jadi, saya nak bagi tahu awak, take it easy, betulkan mentaliti. Okay, boleh kita proceed? Sebelum nak proceed, kalau nak ambil gambar, silakan. Boomerang. Uish, kembar tak guna eh. Kalau dia tak kasi yang C tu, kena buat macam mana? Cantik, Faris. That is good. Ada yang tanya, kalau dia tak bagi C macam mana? Dia tak bagi nilai C. Ha ni, nilai C. Okay, for your information, dia akan bagi info pasal nilai C. Mesti. Kalau dia tak bagi, awak tak tahu info dia, awak boleh jumpa saya, awak boleh potong saya punya ni. Kuku lah. Macam biasa kan, kuku. Okay, thank you. Adib macam ni, Adib. Okay, now. Babe, saya bawakan untuk part yang kedua. Saya faham? Okay, soalan yang ketiga. Sorry. Soalan yang ketiga. Saya upgradekan sikit. Ya, ada apa-apa yang berubah ke? Okay, pada siapa yang nak tanya untuk integration, saya boleh ajar awak integration, tapi saya nak bagi tahu awak untuk integration, no. Dia ada cara pandang dia. Okay, saya bagi tahu siap-siap eh. Kepada form 4, bagi saya ruang jap untuk bagi tahu dekat kepada semua form 5. Form 5, okay. Kalau awak rasa integration tu berat, dia sebenarnya kalau nak belajar integration, you jangan belajar integrate. Habis tu nak buat apa? Yes! First thing first, kalau you jumpa integration, you jangan fikir integration. You fikir integrate, you mati nanti. Tak mau. Okay. Kepada geng-geng Sabah, Sarawak, dengar pesan Abah. Kalaulah you form 5, you jumpa integration, you takut, saya nak bagi tahu awak, silapnya adalah kita jumpa integration, kita fikir integrate. Habis tu nak fikir apa? Yang tu kan kena ada next session lah. Tapi izinkan saya untuk saya revise dulu untuk our first session. Okay, tapi yang ni tak main-main tau. Soalan ni adalah soalan SPM tau, tak tipu. Jadi sekarang ni macam ni. Saya bawakan awak untuk soalan ketiga. Okay, soalan ketiga dia akan bagi dekat sini adalah part CY, part CX. Saya tarikkan satu garisan dekat sini. Aha, sini adalah 2. Okay, jadi awak dapat sini pula adalah 5, 6. So sini akan jadi part C, 1 over X square, dan sini pula akan jadi 1 over Y. Semua nampak soalan? Cantik. Jadi habis part yang tu, jadi dia kata P over Y equals to 1 minus Q over X square. Okay, jadi dia tak bagi apa-apa information, terus cari P, terus cari Q. Now, without further ado, tiba-tiba out of nowhere, okay, dia bagi this information, then dia suruh cari nilai P dan juga cari nilai Q. Okay, tapi sebelum tu, sambil-sambil tu saya nak tanya awak, awak dah ada idea sekarang. Betul kan? Ini nilai C kan? Ngam, thank you. Ini akan jadi nilai C. Kalau ini adalah nilai C, babe, soalan saya, boleh tak bagi tahu saya, ini equation P over Y, sini 1 per Y. Sama ke beza? Beza. P ni mau ke tak mau? Tak mau. P ni atas. Kita nak jadikan dia satu je. Okay, tolong fikir sekejap. Sampai sini biasa student akan takut. Sampai sini student dia akan rasa macam benda ni besar. Take your time. Okay, saya nak beritahu awak benda ni tak ada apa pun. Okay, ambil masa, cuba kirakan kejap. 1 minit 30 saat, tak lama. Silakan. Satu minit untuk you try dulu. Thank you. Push. Mana weh, sambil-sambil dia belajar at maths, dia buat push up babe. Macam ni mana weh? Awak daripada mana mana weh? Mana-mana lah weh. Hai Alia Alisha.
Oh, dah nampak dah Kak Azwan Ali. Nama dia Kak Azwan Ali tapi dia lelaki. Woi. Iman Batrisha, hai. Kambing golek. Kambing golek. Macam ni kambing golek. Hai Nurin Aina. Hai Batrisha. Batrisha, apa muka marah sangat tu? Baru putus dengan boyfriend? Tak apa. Tinggalkan je boyfriend awak. It's okay. You deserve someone better. Hai Syed Haida. Kenapa C bukan 6? Kenapa C bukan 6? Aha. Sebab C tu mesti sentuh dekat paksi Y. Ini paksi Y awak. Dan ini yang satu paksi Y. So dari Y dia akan jadi 2. Okay. Hai Masri. Ainul Idura. Okay, try dulu. Silakan. Take your time. Kita ada masa lagi. No problem. Syed Haida, dah try? Thank you. Faiz Fahmi. Eh, jangan takut eh. Saya just nak pesan pada awak. Aira, hai Aira. Cik Aira sama-sama macam ni eh. Eh, jap. Korang cuti-cuti ni macam mana sekarang? Apa je yang korang buat kat rumah? Makan, tidur macam biasa lah, betul? Kan? Okay, Dani Aiman, okay, jangan sengatkan kepala sangat. Kelas, homework, main game, buat admats macam ni. Yelah, betul lah tu. Hidup mati kita memang untuk admats, betul? Kita bangun pukul 2-3 pagi, study admats, isn't it? Mana pernah lagi kita tinggalkan admats, betul? Tak pernah kita tinggalkan. Waktu-waktu quarantine ni lah kita belajar admats sungguh-sungguh, betul? Tak guna semua, eh? Syahir, hai Syahir. Najati. Hai Daniel, Daniel Hakim. Fawaz, Fawaz. Okay, silakan dulu. Putri. That's good, that's good. Terima kasih, thank you. Okay babe, mari kita teruskan. Saya bawakan awak untuk next part. Jadi macam ni. Okay, yang pertama. Soalannya sekarang ni adalah this equation. Ini adalah paksi Y. Soalan dah sama ke belum? Belum. Sini adalah P over Y. Sini adalah 1 per Y. Soalan saya, P ni mau ke tak mau? Tak mau. Jadi babe, take your time. Sebenarnya P ni nak jadikan 1, awak just bagi dengan P je lah. P bagi P tu 1. Jadilah sama. Boleh? So kalau ini bagi P, yang ni pun awak akan bagikan P, ini pun dibahagikan dengan P. That's it. So you akan dapat dekat sini adalah 1 per Y sama dengan 1 per P tolak Q over P X square. Betul? Okay. Tapi sampai sini, dekat sini lah kadang-kadang student, sampai sini lah kadang-kadang student dia dah akan tersangkut. Lepas tu dia rasa mental dia koyak. Lepas tu rasa macam dunia ni kejam. Kenapa buat benda ni macam ni semua dekat batch-batch kami? Okay. Bersabar tuan-tuan. Sebenarnya tak. Okay. Saya nak tanya yang pertama. This equation dah tersusun ke belum? Belum eh? Nak susun equation ni mesti dalam bentuk apa eh? Y equals to mx plus c. So kalau y equals to mx plus c, soalan saya, x ni patut dekat hujung ke ataupun dekat tengah? Dia patut dekat tengah. So bila patut dekat tengah, maknanya awak akan dapat macam ni tau. 1 per y sama dengan negative q over p. Tapi saya tak tulis dia x square tau. Saya akan tulis dia sebagai 1 per x square. Dipluskan dengan 1 over P. Okay. Soalan. Bawah tak nampak? Sir, tak nampak? Okay, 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 okay. Kamera bawah sikit. Baik, baik. Okay, this time round, okay? Sekejap, eh? Okay. Sambil-sambil tu. Asal 1 over X square. Thank you. Good question. Okay. Kalau awak nak kata X kuasa negatif 1, itu pun ya juga. Tapi nanti awak akan tersangkut sikit. Sebab awak nampak dekat sini. 1 per X square. 1 per X square. Ingat tak ada soalan pertama tadi? Saya tak tulis dia sebagai H over K. Saya tak tulis H, sorry, K X over H. Tak. Saya tulis sebagai apa? K over H X. Saya asingkan dia, betul? Sama game. Saya asingkan. Sebab bila awak asingkan, awak akan dapat negatif Q over P darabkan dengan 1 per X square. Sebab ini dengan yang tu. Awak boleh check. Kalau saya tulis balik, dia akan jadi apa tahu? Y equals to MX plus C.
Okay, you boleh check. No problem. Take your time. Betul ke y kita? 1 per y. Betul ke x kita? 1 per x square. Betul. Then, what is m? Negative q over p. What is our c? 1 over p. Maknanya ini dengan yang tu adalah benda yang sama. Ini dengan yang tu benda yang sama. But now, macam mana awak nak next part? Okay. Kalaulah sini c adalah 1 per p, daripada diagram ada nilai c tak? Ada. Nilai C awak adalah yang ni, betul? Tak. Korang jangan main rangguk je, eh. C kita adalah 2. Thank you, bro. Terima kasih yang menjawab. Love you all. So, C awak adalah 2. Maksudnya awak akan dapat dekat sini, saya gunakan marker biru. Thank you. Jadi, maksudnya awak akan dapat sini adalah 1 per P sama dengan 2. Maknanya awak akan buat apa? Tukar tempat, tukar tempat. Sekali lagi, tukar tempat, tukar tempat. Terima kasih semua. Kan best kalau saya dapat jumpa awak depan-depan. Boleh lah saya tengok macam mana awak bergerak. Kalau awak tak bergerak, saya pukul awak semua. But it's okay. Kita kena bersyukur dengan apa yang kita ada. Now, kita akan dapat dekat sini lah tukar tempat. Maksudnya awak akan dapat dekat sini lah P sama dengan 1 per 2. Thank you, that's good. Good job. Kalau sini P adalah 1 per 2. Soalan saya, babe. Sekarang ni, ini keturunan awak. Okay. Daripada diagram, ada tak dibagi keturunan? Ah, sampai sinilah kadang-kadang student dia cepat koyak. Okay, tak mau. Take your time. Sekejap. Sekejap. Okay, untuk pengetahuan awak, ini akan jadi awak punya, kalau macam soalan yang ni, dia bagi keturunan. Yang ni dia bagi keturunan tak? Tak. So kalau dia tak bagi keturunan, nak balik rumah menangis. Cakap dekat mak, soalan sufa. Tak boleh tuan-tuan. Kadang-kadang, okay. Dia tak bagi tak apa. It's okay. Kalau dia tak bagi boleh cari. Okay. Babe, sama macam awak lah. Kalau contoh awak punya boyfriend tak suka kat awak, it's okay. Okay. Awak boleh cari orang lain. Tiba eh. Okay. Jadi macam ni. Soalannya ialah ini akan jadi 0.2. Okay. So bila sini lah 0.2, ini adalah 5.6. Maksudnya sekarang ni awak akan buat apa tau? Beza Y bahagi beza X. Sekali lagi eh. Beza Y bahagi beza X. So kalau beza, maksudnya 6 dengan 2 awak perlu tolakkan. Dibahagikan dengan beza antara X. Beza antara X, 5 tolak 0. Maknanya awak akan dapat dekat sini adalah 4 per 5. Boleh? So bila sini adalah 4 per 5, tolong bagi tahu saya. Ini keturunan, ini pun keturunan. Maknanya dua benda ni adalah benda yang sama. So maksudnya kita akan dapat sini sama dengan negative Q over P. Soalan, do we have P? Yes, P kita adalah berapa, babe? 1/2. Okay, sampai sini dah koyak. Jumpa je benda lain macam sikit, koyak. Tak mau, tuan-tuan. Dia kata dekat sini adalah negative Q per 1/2. So, ada 3 tingkat, gayat. Tak mau. Okay, walaupun ada 3 tingkat, tapi kerja awak adalah, awak tahu ini adalah sekali. Okay, so bila ini adalah 1/2, hubungan dia dengan negative Q adalah bahagi. Betul? So, bila bahagi, bawa sebelah dia jadi apa? Eh? Darab. Maknanya awak akan dapat sini adalah negatif Q sama dengan 4/5 darab 1/2. Okay. Boleh saya potong? So, bila potong dapatlah sini 2, maknanya awak akan dapat dekat sini adalah negatif Q sama dengan 2/5. Maknanya awak akan dapat dekat sini Q sama dengan negatif 2/5. And that's it. That will be your final answer. Okay. Jadi, terima kasih kepada siapa yang mencuba. That's good. Okay, kalau perlu ambil gambar, ambil gambar. Okay. That's good, Zulkifli. Zul, Ngam. Kemia. Okay, jadi saya ada lagi part untuk saya bawakan pada awak. Sabar jap. Ada lagi beberapa benda. Okay. Okay. Boleh saya tahu siapa yang datang daripada Sarawak? May I know? Hi Sarawak, geng Sarawakian. Saya ada record. Yes, saya ada record dekat atas tu. Ada geng yang Sarawak ke? Saya. Hi Akil Fikri. Akil Fikri tak guna. Hang bukan daripada Sarawak. Kalau keturunan negatif bukan garis ke bawah. Yes.
Okey, keturunan negatif garisan ke bawah. Untuk pengetahuan awak, kita punya keturunan adalah 4/5. Ni adalah positif, so dia naik ke atas. Tapi dalam this equation, dia bagi negatif tu yang mana sebenarnya nilai Q awak adalah negatif 2/5, tapi bila jumpa dengan awak punya nilai, so dia akan jadi positif balik. Okay. Kedah tak sebut. Hai Kedah, Najibah Roslan. Okay, Filza Atirah. Oi, Filza. Hai Filza. Jepo. Perak. Malaysia tak sebut. Semua orang Malaysia. Last question. Okay, jadi babe, saya nak bawakan awak last question. Okay, jadi bila saya nak bawakan awak last question, here we go. Baik. Tips tak nak koyak at max. Jangan risau. Tak nak koyak at max, you kena betulkan you punya mentality dan awak kena tahu strategi. Macam ni eh, to be honest, at max bukan semua benda awak nak kena score. Okay. Tips untuk tak koyak at max. Dengar pesan saya. Tak semua benda dalam at max awak kena score. Maknanya ada topik yang you kena betul-betul bagi fokus 100%. Salah satu contoh ini, that is why saya bawakan this topic. Ada topik yang you boleh buat, dapat, itu bonus. Tak dapat, it's okay. Awak boleh tinggalkan. Dia takkan menjejaskan awak punya markah. Seriously. Dia ada topik dia. Contoh untuk form 5, kita ada proof dalam topik trigonometry pada siapa yang dah belajar lah. Form 4, kalau tak tahu, it's okay, no problem. Okay. Jadi, ada topik yang you kena betul-betul tahu untuk boleh layankan. Kalau dapat, dapat. Tak dapat, it's okay. Ada topik yang you kena betul-betul score. Tapi kalau ada topik yang patut you score, you tak score, you tak dapat. Itulah dia. Okay, jadi macam ni. Saya bawakan awak last question eh. Siapa nama eh? No. Okay, last question. Betul? Nombor 3. Part CY, part CX. Ditarikkan sini. Dijadikan sini adalah P kosong. So sini akan jadi awak punya X. So sini akan jadi Y square over X. Dia ni akan jadi berapa? 3Q. E, Y square over X. Okay. Y square over X. Okay. Y square equals to 20X. Minuskan dengan 2x square. Bawah ni bawah lagi. Okay. Macam ni boleh? Okay, now. Habis part yang tu, out of nowhere. Now, thank you. Mari kita settlekan this thing. Okay, thank you Tira. Terima kasih. Belum apa-apa lagi. Tak sama, that's good. So, meh, yang ni kita buat sama-sama. Awak tak perlu tulis? Okay, awak bersembang. Kalau you dapat bersembang, you tahu apa nak buat, that is very good. Maksudnya kita punya kerja ni settle. Seriously. Awak bersembang dengan saya eh. Walaupun saya tak nampak mulut awak, okay. Tapi saya tahu awak boleh jawab ke tak. Now, please tell me. Inilah equation, ni pasti Y. Tak sama betul? Kita dapat Y square, inilah Y square over X. Apa yang kurang? Bahagi X. Thank you. So ini bahagikan dengan X, ini bahagi X, semua pun bahagi X. Terima kasih. Boleh saya potong? Boleh. Ini kuasa satu, saya potong habis, yang ni tinggal satu eh. Mesti tahu. Jadi babe, awak dah dapat dekat sini adalah Y square over X equals to 20 minus 2X. Okay, that's good. Soalan saya, ini dah tersusun ke belum? Belum. Belum, cantik. Thank you. Belum susun sebab yang ni dia mesti X tu dekat tengah-tengah. So kalau X nak dekat tengah-tengah, maksudnya awak akan dapat dekat sini adalah negatif 2X plus 20. Kenapa? Sebab dia mesti jadi Y equals to MX plus C. Soalan, nak check betul ke tak? Betul ke Y kita Y square over X? That's good. Betul ke X kita? X je. Then, what is our M, babe? Negative 2. What is our C? 20. So, bila M awak adalah negative 2, C kita adalah 20. Soalan saya yang pertama, dia suruh cari nilai Q, dia suruh cari nilai P. Aha. Saya bawakan ni game dia lain sikit eh. So, bila dia punya game lain, saya nak tanya pertama, ada tak dia bagi gradient? Tak ada. Dia tak bagi keturunan.
Sir, apa ni sir? Tadi sir bagi kecunan, soalan ada kecunan. Jadi tak ada sir. Okay. Yang kedua, ada tak dia sentuh dekat part CY? Pun tak ada juga. Syiah mana ni sir? Sir tadi ajar lain sampai soalan lain sir. Okay, jadi babe, do believe me one thing. Kalau lah soalan dia twist ke, janganlah awak terus mental breakdown, tak mau. Okay, jadi nak bagi tahu awak, yang mana dia dah bagi sini nilai M. Dia dah bagi nilai C. Maknanya, awak akan dapat apa tahu? Saya tulis kat bawah ni eh. Awak akan dapat Y equals to negative 2X plus 20. Gantikan M, gantikan C. Okay, tapi sebelum tu, saya just nak bagi tahu pada awak, ini tugas awak yang penting eh. Kalau awak dah gantikan M dengan negatif 2, okay, awak dah gantikan C dengan berapa? 20. Okay, make sure you ambil Y sebagai Y besar, X sebagai X besar. You ambil Y general, X general. You jangan ambil Y sebagai Y square over X. Jangan. Jangan. Ambil Y besar, ambil X besar. Gantikan M, gantikan dengan C. Are you clear? Okay, jadi nak bagi tahu ini paksi X. Ini paksi Y. Paksi X. Paksi Y. Kita dah dapat tadi Y sama dengan negatif 2, X tambah 20. Sub in je, gantikan. Maksudnya Y akan jadi berapa? Q sama dengan negatif 2, X kita lah 3 tambahkan dengan 20. So Q sama dengan berapa? Negatif 6 tambah 20. 14. And this will be your final answer. Sub in. That's it. Next one. Gantikan dalam bahasa Melayu. Ini X, sini Y. Sekali lagi awak dah dapat dekat sini adalah Y equals to negative 2X plus 20. Pasti X pasti Y. Gantikan. So maksudnya Y jadi kosong. X jadi P. Tolak bawah kiri jadi tambah sama dengan 20. P sama dengan 10. And this will be your final answer. 20 bagi dengan 20. Okay. Baik. Mungkin yang ni ada benda baru yang awak go through kan. Okay. Jadi saya nak minta awak screenshot dulu yang ni. Sebab dia tak bagi nilai M. Dia tak bagi nilai C. Macam tadi dia bagi nilai M. Betul Falah? Falah, take your time. It's okay Falah. Okay. Dalam ni dia memang bagi, dia tak bagi nilai M. Dia tak bagi nilai C. Okay. Ada cara lain kan? Ada cara lain tapi yang cara lain tu lebih menyusahkan. Apa kata awak just sub in? Sebab, okay, Falah, saya dengar tadi nama Falah. Okay, Falah dengar ni eh. Dan juga kepada siapa yang lain dia rasa tak confident. Take your time. Dia dah bagi nilai M. Dia dah bagi nilai C. Awak letakkan balik M tu sebagai negatif 2. Letakkan C sebagai 20. Awak just masukkan X, just masukkan Y. Masukkan X, mana X ni, masukkan Y, then you akan dapat jawapan. Okay, it's okay, take your time, nanti apa-apa kita boleh roger balik. Or boleh DM saya or anything. Thank you Atika, that's good Atika. Right, Ida, Wahida, Akmal, Najmudin, right. Shazrul, Hani, Ashraf, Acap, okay Acap, Alia, Maisara, okay. Now I think that's it. Saya rasa ni pertemuan pertama kita, tapi sebelum tu, hi Faris Haziq, Form 4. Okay, saya ada beberapa benda saya nak sampaikan sebelum kita habiskan this session. Okay, pertama dengan sini baik-baik. Saya plan nak buat group Telegram. Kalau saya buat kurang nak, kalau saya buat kod... okay, Plato jadah, Plato. Okay, dengar sekali lagi eh. Saya plan nak buat group Telegram. Okay, kalau saya buat kurang nak join ke tak? Nak join? Okay, kalau nak join, bagi nombor telefon. Sekejap eh. Okay, babe, lepas ni. Okay, dalam sebelum pukul 11 nanti, okay, saya akan bagi link dekat my Instagram. Jadi, awak boleh join my Telegram through my IG, boleh? Okay. So, tolong ajak yang lain supaya saya boleh bantu awak mana-mana part yang penting. Because why babe, at maths is not about at maths. At maths is about mentality. Believe me. Okay.
Jadi saya akan sharekan awak link Telegram tu yang pertama. Yang kedua. Okay, yang kedua. Hope to see you guys soon. Okay, tapi sebelum saya habiskan kelas, boleh saya screenshot dulu? Jom kita ambil gambar dulu. Bukanlah kita screenshot, kita sama-sama. Kalau depan-depan kita boleh ambil gambar lah kan? Tapi sekarang ni apa yang kita boleh buat? Okay, kau. Pukul apa-apa, sebelum pukul 11 nanti saya up story untuk masuk our Instagram. Untuk masuk our Telegram. Sorry orang tu. Faris, thank you. Thank you Liana, Alia Humaira, Sir Nak SS, thank you. Okay, by the way, nanti boleh apa tag saya dekat Instagram. Dan saya nak kenal awak seorang by one by one untuk saya tahu awak ni siapa. Kan? Atika, Nur Zahira, sayang cikgu, saya sayang awak juga. Adibah Uchicha, thank you sir. Nama saya Falah. Okay, Falah. Okay, teruskan Falah, keep it up. But before that, okay, are you Jaslina? Okay, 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 thank you, thank you. Yes, lagu Najwa Latif. Okay, nanti apa-apa kalau tak sure boleh tanya dalam link Telegram, saya akan share. Okay? Lambat lagi. Hai Hani, bye. Pinang, gang Pinang. Okay, nanti saya akan share our Telegram group dan nanti boleh tanya guys today. Bye, take care. Love you all. Admes is about mentality, ingat. Last one, last pesan saya sebelum kita habiskan. Kesalahan, kebanggaan. Take care.